shopping ke? Since korang dah dekat sini, I nak cerita sikit. I tengah shopping nak cari inspirasi dan masak apa. Lepas tu terjumpalah my favourite ingredient, avocado. I memang suka sangat avocado sebab dia kaya dengan fiber dan pelbagai jenis nutrients. Tapi selalunya bila kita nak beli avocado ni, susah sikit kan nak tahu macam mana dia dah masak. Okey, Avocado ni yang saya pegang, ini adalah avocado jenis khas. Khas ni senang sikit. Kita cuma tengok warna kulit dia je. Kalau dia dah coklat ataupun brown, maksudnya dia dah masak. Kalau dia hijau macam ni lagi, maksudnya dia belum masak. Tapi, what about other types of avocados? Okay, saya nak tunjukkan salah satu cara dia. Kita ambil dia avocado tu, kita tengok kat tempat batang dia, kita cabut. Okay? Kalau dia boleh cabut, kita nak tengok colour dia. Kalau dia tak boleh cabut, maksudnya dia masih mentah. Ah, okey. Ini boleh cabut, tapi dalam dia masih kuning. Kalau dia dah masak, dalam dia colour brown, light brown. Okey. Itu adalah salah satu cara yang senang. And since I dah jumpa avocado ni, I rasa I nak beli, mungkin I boleh make something delicious. Let's go. bawah oh, sini dia orang letak yang frozen pula. Eh, kat sini lagi? Okeylah, since korang kat sini, I nak share lagi satu benda. Tadi I beli daging, okey. And I nak cerita lah, kadang-kadang kita ni teringin nak makan benda macam burger ke, meatball ke, apa-apalah yang menggunakan daging. Tapi kita fikir, alamak, mesti fattening kan? Tapi sebenarnya ada cara nak buat dia lebih sihat. Ah caranya adalah dengan memilih daging lean okay, ataupun daging yang kurang lemak dan terdapat beberapa bahagian lembu yang memang kurang ataupun tiada lemak seperti batang pinang dan kalau western cut pula ada ram, ada chuck, ada top side. So cuma kena tanya dekat tukang jual daging ataupun your butcher nak daging tanpa lemak Jadi next time korang nak makan apa-apa menu macam ni Tak payah stress Just cari daging tanpa lemak Tak payah nak beli daging cincang dah Ada-ada avocado Ada-ada daging I rasa I dah tahu nak masak apa Nak ikut tak? Jom Hai korang, kita jumpa lagi dalam menu sihat Ramadan. Korang pernah tak teringat nak makan makanan goreng-goreng tapi takut kolesterol, takut naik berat badan? Ha, jangan risau. Hari ini saya nak share resipi-resipi yang kita goreng tapi kita gunakan air fryer. Nak tahu apa? Jom kita masak. Hello, Assalamualaikum Mak. Mak tengah buat apa tu? Waalaikumsalam. Ni tengah beli barang untuk kelengkapan raya. Lah, ya ke? Ha, alang-alang tu kan Mak. Jangan lupa beli Listerin tau. Yalah, kita ni kan bila puasa ataupun macam-macam kita makan waktu raya nanti takutlah mulut kita jadi berbau sebab kuman dengan plak terkumpul tu. Ya ke? Betul mak, tapi dengan Listerine bukan je boleh bantu kurangkan plak 5 kali lebih berkesan daripada berus dengan floss je. Tapi kalau guna 2 kali sehari lagi best. Kalau mak tak suka rasa yang kuat, mak pilih lah Listerine Total Care Maltese ataupun Listerine Cavity Protect Maltese. Ha, Dua-dua ni memang rasa dia lembut je. Best tau. Okeylah kalau macam tu mak beli jugalah buat stok balik kampung. Ha, betul juga mak. Mak boleh dapatkan kad Watsons yang berdekatan. Ha, lengkaplah keperluan raya mak dengan Listerine untuk senyuman lebih berseri. Okeylah mak. Oh, nak kena start masak ni. Nanti lepas buka ni sekolah. Eh? Hati-hati tau mak. Bye. Love you. Bye. Love you too. Korang pernah tengok tak roti daging yang viral kat internet tu? Yang crispy kat luar Lepas tu ada inking daging Yang diorang goreng dalam minyak mm, Nampak sedap kan Hari ni I nak share resepi tu Tapi yang sihat Kita menggunakan minyak zaitun Dan kita masak dalam air fryer Okay I nak start dengan kisahkan daging kita Kalau nak guna daging cincang pun boleh Tapi gunakan daging cincang tanpa lemak Kita nak kisarkan sampai lemak Okey, bila kita punya daging dah kelihatan hancur, kita boleh tambahkan bahan-bahan lain. Masukkan bawang, masukkan halia dan juga daun bawang. Dan kita nak kisarkan kesemuanya sampai lumat. Okey, nak masukkan sedikit kicap cair. Boleh gunakan kicap cair low sodium yang bermaksud kurang garam. Dan kita juga boleh gunakan oyster sauce yang low sodium ataupun kurang garam. Sedikit minyak bijan. Dan ini adalah bahan penting Sichuan pepper ataupun lada Sichuan. Sedikit lada putih. Dan satu biji telur. Terus masukkan ke dalam food processor kita. Kita nak kisarkan sehingga kesemuanya lumat dan sebati. Okey, dah lumat dan dah sebati. Okey, inilah hasilnya. Kita nakkan paste daging macam ni, okey. Dan ini inti dia. Dan untuk roti dia, kita nak guna shortcut. Saya gunakan frozen parata. Okey, roti daging saya dah siap. Dapur ni bau dia punya lah sedap. Jom kita tengok. Tahu tak bawang putih mengandungi antibiotik semula jadi? Kalau kita kena jangkitan kuman ke, jangkitan bakteria ke, makan bawang putih mentah dapat membantu melawan bakteria dan jangkitan kuman tersebut. Tapi kalau kita tak boleh nak tahan makan bawang putih raw, bawang putih mentah ni, kita boleh celupkan bawang putih ni dengan madu kerana madu juga ada pelbagai health benefits and rasa dia sedap. So, next time korang dapat sesama rasa macam nak demam, masuk dapur, kunyah satu ulas bawang putih. Okey, saya nak ambil kita punya roti parata. Ambil satu keping roti parata dan belahkan kepada dua. Sekarang ni letakkan sedikit minyak zaitun di atas permukaan yang rata. Saya letakkan ke atas tray. Letakkan roti parata kita. Dan sapukan sedikit lagi minyak zaitun. Kita akan cuba tarik dia, stretch dia. Tapi kena pastikan yang roti parata kita dah sedikit lembut. Dan kalau kita tak biarkan dia lembut, dia akan koyak. Dan kalau kita tak stretch dia dengan minyak, dia akan melekat. Tarikkan perlahan-lahan. Kita nak roti yang sedikit besar. Bila kita dah stretchkan dia, ambilkan lebih kurang satu sudu inti dan kita spreadkan dia. Kita nak inti ni di-spreadkan nipis supaya daging tu masak. Kita mulakan dengan menggulung roti daging kita separuh jalan kemudian lipatkan dia dari tepi kemudian gulungkan dia sampai habis lipat ke atas tray dan sebelum kita bakar kita penyekkan dia sekali lagi nak masak dia dalam air fryer pada suhu 180 darjah celsius lebih kurang 10 hingga 15 minit atau sampai dia dah nice and golden brown Okey, roti daging saya dah siap. Dapur ni bau dia punya lah sedap. Jom kita tengok. Wow. Oh, wow. Cuba lah tengok roti daging ai. Wow. Nampak sedap, bau sedap, dia crispy kat luar, juicy kat dalam dan yang penting berhasiat dan kurang minyak. Cuma gunakan minyak zaitun saja. Okey, saya nak potong satu. Nak tengok apa rupa dia kat dalam. Korang tak payahlah nak beratur berjam-jam kan. Dia crispy. Lembut. Juicy. Wow. Roti daging ni memang sangat sedap, dia berkhasiat sebab ada ginger ataupun halia, ada aa, pelbagai jenis rempah ratus, ada putih, adalah, ada lada szechuan dan rempah-rempah tu juga ada aa, dia punya benefits-benefits kesihatan. Okey, cara yang saya suka nak hidangkan dia selain pada taburkan sedikit daun bawang, saya suka hidangkan dia bersama dengan sedikit cuka hitam dan juga halia dihiris halus dan cili oil. Memang sangat sedap korang kena cuba ni. Dan ada lagi satu resipi yang sangat special. Tunggu lepas ni. Okey, resipi yang kedua yang saya nak share dengan korang ialah fish taco. I memang suka sangat fish taco. Actually, I love all sorts of tacos. Tapi fish taco is my favourite. Tapi selalunya fish taco ni, dia akan goreng ikan tu. And of course, hari ni kita takkan goreng. Kita nak masak dalam air fryer. Untuk resipi ni, I gunakan ikan dori. Okey, ramai yang tak tahu sebenarnya ikan dori ni, dia kaya dengan omega 3. Dan ia adalah salah satu sumber lean protein yang bagus. Maksud lean protein tu adalah protein yang mengandungi kadar lemak rendah. Ha jadi kalau kita ni nak bina badan ke apa memang ikan dori ni sangat bagus. And of course kita masak dalam air fryer so sangat sedikit minyak. Okey, mula-mula I nak marinatekan ikan ni. Kita nak gunakan sedikit jus limau nipis. Ini nak bagi ikan ni rasa segar. Dan of course, limau kaya dengan vitamin C. Kita nak gunakan sedikit cayenne pepper, tapi boleh gunakan paprika juga. Dan sedikit cumin ataupun jintan putih. Kita nak gaulkan dia. Dan kita boleh ready untuk salutkan dia dengan kita punya breadcrumbs untuk kita air frykan. Okey, I dah gaulkan rata. Sekarang ni kita nak salutkan dia dengan tepung, telur dan juga breadcrumbs. Saya letak ikan kat bawah ni. Tepung, tepung gofas, telur dan juga breadcrumbs. Lepas kita letak dekat atas basket ni, terus masuk dalam air fryer. Kat dalam dapur ni, kita kena jadi efisien supaya kita dapat kerja dengan lebih cepat. Kita nak letakkan sedikit garam. Saya lupa garam dekat ikan tadi. Gunakan garam asli. Saya gunakan garam bukit. Pukulkan telur dulu. sekarang ni kita nak celup dia kat dalam tepung pastikan kesemua bahagian telah disaluti dengan tepung ketuk di sikit goncang-goncang di sikit macam ni kita nak hilangkan excess tepung tu celup dia dengan telur dan breadcrumbs Lepas tu kita boleh susun atas air fryer basket kita kalau korang tak nak gunakan breadcrumbs, korang juga boleh gunakan kacang badam. Serbuk kacang badam. Tapi sesetengah orang ada alergi terhadap badam ataupun apa-apa jenis kacang. Jadi saya selalu gunakan breadcrumbs. Okey, sekarang ni saya nak spraykan dengan sedikit minyak. And kita boleh masak ke dalam air fryer pada suhu 180 darjah Celsius lebih kurang 10 hingga 15 minit. kita nak makan macam tu pun boleh. Letak dalam sandwich boleh. Kalau kita nak buatkan jus pun boleh. Untuk condiments ataupun bahan sampingan fish taco kita, saya ada tomato, saya ada bawang merah, saya ada kobis merah and of course, salah satu ingredient kegemaran saya avocado. Nah, avocado ni memang sangat bagus untuk kesihatan. Dia dapat mengurangkan kadar kolesterol dalam badan kita dan juga mengurangkan risiko sakit jantung. Dan dia adalah salah satu sumber lemak yang sangat bagus. Look at that. So beautiful. I memang suka sangat avocado ni. Boleh buat macam-macam. Kita nak makan macam tu pun boleh. Letak dalam sandwich boleh. Kalau kita nak buatkan jus pun boleh. I just love it. So now kita nak hiris dia nipis eh. Dan lagi satu bahan sampingan kita, saya ada feta cheese. Sumber kalsium yang bagus untuk kita. Dan ia juga kaya dengan probiotik. That is good for your gut. Kita cuma nak pecah-pecahkan dia macam tu. Now, sambil kita tunggu ikan kita masak, kita nak buat dressing dia. Okey, untuk dressing dia senang je. Kita ada sour cream. Kita juga ada sedikit mayonis yang kurang lemak. Kita ada sedikit garlic powder dan juga sedikit hot sauce. Masukkan so, sedikit mayonis sahaja. Lebih kurang dua sudu kecil pada kita punya sour cream. Sedikit garlic powder. Lebih kurang dua sudu kecil. Dan sedikit hot sauce. Kalau suka pedas boleh guna banyak hot sauce. Kaukan sehingga rata. Kita akan gunakan ni sebagai sos fish taco kita. Alright. Oh, kita ada lagi satu bahan sampingan iaitu daun ketumbar. Tapi yang tu saya biar dekat dalam peti ais. Just kita tak nak dia layu. Bila kita dah sedia, kejap kita gunakan. Tengoklah, how beautiful is that? Kita buat crispy test. Datang dekat skin. Ternyata, wow. Si, kita tak payah pun goreng dalam minyak yang banyak. Gunakan air fryer saja, tapi kita boleh dapat result ikan yang sangat garing. Alright, so now I dah ready nak susunkan kita punya fish taco first, kita nak letakkan sedikit dressing yang kita buat tadi dan kita nak letakkan kita punya ikan boleh guna sekeping, boleh guna dua keping it's up to you guys tengoklah ikut besar dia macam mana kan lepas tu, kita nak letakkan sedikit cabbage ataupun kubis merah kita kita letakkan sedikit avocado oh, taburkan sedikit bawang besar sedikit tomato sedikit lagi dressing. Dan a bit of feta cheese. Sepun keju feta. Wow. Tak kata pinggan. Dan kita nak buat beberapa lagi taco, okey? Oh, sebelum kita hidangkan, nak taburkan sedikit daun kecumbar. Okey. Oh, punya dah nampak sedap kan? yang okay, ai tak ada taco stand so ai kena letak dia ke atas pinggan tapi inilah cara kita hidangkan dia okey um, kita nak kena buat beberapa lagi supaya dia tak terbuka Inilah dia I punya air fried fish taco. Nampak sedap sebab dia memang sedap. Dan yang penting sihat and budget friendly. Sebab kita buat kat rumah kan? So korang kena try resipi ni. Kalau nak guna ayam pun boleh, chicken breast. And I guarantee you, you will love it. Jangan lupa perah sikit limau untuk rasa yang lebih... Mm. Ha, ah, inilah dia dua resipi yang I masak menggunakan air fryer. Kalau korang nak tahu, I memang obses sangat dengan benda-benda yang crunchy, crispy tapi tak suka minyak. So, air fryer lah jawapnya, betul tak? So, kalau korang nak lagi resipi-resipi yang sedap, lazat, mudah dan yang penting sihat, saksikan menu sihat Ramadan pada episod akan datang. See you guys. Bye. sedap, berhasiat dan kurang wait, I need to say something bukan kurang lemak that's a negatifnya ni poneh dah <laughs> Okay, recipe yang kedua yang saya nak kongsi dengan korang sekejap, semua nah, nah